3. Sini. Kau tahu apa dalamnya, Dik? Hah? Kau tengok. Sudah lari kan dia punya dia. Nah. Inilah kami panggil Bigu. Iya. Dia bergerak nih. Boleh makan gak, Kak? Nih. Oke, kumpul. Dia bergerak nih. Banyak kan ini lagi. Oh, ini tiada sudah. Sudah dia lari jadi kepompong. Betul sudah lari. Tetap nih dimakan dia. Orang. Wah, oke. Say something. Oke. Okay. Oh, tuh oh, tinggal 3 itik. Ya. Yeah. Oke, okay, chicken, chicken. Kita tengok chicken. Dia ada dia 3 anak. Look at the chicken. Dia 3 anak. 3 anak apa? Wah, tuh. Tuh kan si Lucy. Oh, bukan si Lucy anak tuh. Anak apa? Anak apa tuh? Kita. Okay, 3 girls and 2 boys. Okay, go, go. Go. Look at putih. Okay, go. Let's go see the piggy. Piglets. Oh, tuh nah, tinggal satu. Kenapa tuh di situ? Oh, itu kok yang kena kasih pulau? Pulau? Oke, okay, go, go. Look at the piglet. Piglet. 1, 2, 3. Eh, mana lagi satu piglet? Di langit. Kam, kam. Mana lagi satu piglet? Di langit. Hah? I'm so scared. Piglet. Oh, tuna ba? Tengok, semua ikut mama dia orang punya bulu. 1, 2, 3, 4. Bukannya tuna hitam. Terus hitam. Itu aja hitam. Ih, dia kencing. Ih. Iu. Oh, God. Seperti, seperti, seperti. Seperti, seperti. Go. Oke. Tua, tua, tua. Biar ada rekam. Wah! Sudah tuh. Oh, tuh nada. Kasihan dia tidak kau. Eh. Did you know that? Dia berenang? No. He didn't have leg. Tengok dia punya kaki. Sebelah saja. Yang sebelah tidak begini. Untung. Kuak, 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 kuak. Alah. Tengok. Let me see. Mari tengok. Alah, dia di dalam. Sebelah kaki dia, puntung. Oh, itu ada babi. Tik, sini, tik. Iya, tik, tik. Ih, datang pula nih babi. Kopi tengok, Shen. Kau suka kelas keluar gak? Dia tidak kaki. Kan, dia tidak kaki sebelah. Dia tidak kaki. Dia tidak kaki. Itu macam ini, itu macam ini. Kan. Kan, itu. Kesian. Eh, wes. Oke. Mari kita kasih tahu bapak. Apa nih? Kolam, kering. Habis suruh apa? Harvest. Mana si Lucy? Hah? I didn't nampak Lucy. Habis suruh apa? Harvest. Nah. Kuak, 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 kuak. Panggilnya Shen, sini. Babi itu. Ada what? Banyak tapak kaki babi. Look at that. Gila tuh. How? Let's go, kasih tau bapak.
satu itik punya tangan. Apa cakap? Itik punya tangan. Kam, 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 kam. Kuk, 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 kuk. Panggil dia orang Shen. Dia cuma ngomong apa itu? Kuk, kuk, kuk. Itu kan si Lucy. Eh, bukan si Lucy itu. Itu bukan si Lucy. Kiki, kiki. Sini, sini, sini. Eh. I'm trying to find her. Itu anak itik. Itu anak itik. Ada tidak jumpa tu tiles? Tak. Pak. Pak kau tahu? Kau tahu tak? Mana mak? Ya, ya. Tu itik satu kenapa? Untung kaki. Ibu tak jum. Lepas, tunggu dia, saya kasih lepas dulu. Nanti dia kena bulik anak-anak kau dia. Kau ni sama, dia takut. Saya kasih lepas supaya dia dapat makan. Orang kan masih dia. Dia takut. Ini. Tengok kaki dia. Kaki kesian. Kaki dia pun kan. Mana kawan dia ni? Biarlah dia di sini kan. Biar jalan situ. Nah, nah, ke, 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 nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Bibit lada putih baru seminggu ditanam. Sudah dia menghijau.